Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi di channel Awang Studio. Hajat Sri Pahang FC untuk mengumpul tiga mata tidak kesampaian apabila tumpas kepada PJ City FC yang dibarisi semua pemain tempatan. Baru hendak merasai nikmat kebangkitan di bawah bimbingan Dolah Saleh, Hajat Sri Pahang FC terbantut apabila tumpas 0-1 kepada Petaling Jaya City FC dalam aksi Liga Super di Stadium Majlis Bandaraya Petaling Jaya semalam. Ia kekalahan kedua Tok Gajah di Stadium MBPJ musim ini selepas tumpas 3-1 kepada Selangor FC dalam aksi pembukaan 6 Mac lalu. Kekalahan tersebut pasti mengecewakan Sri Pahang yang baru merasai nikmat kemenangan ketika mengalahkan Sabah 2-1 Selasa lalu. Malah sejak merehatkan ketua jurulatihnya Thomas Dolly akibat dua kekalahan dalam aksi pembukaan, Dolah telah membantu Tok Gajah mengutip 4 mata apabila turut mengikat Melaka United 0-0 pada 13 Mac lalu. Lebih menyakitkan, mereka kalah kepada PJ City yang 100% dibarisi pemain tempatan. Semasa sidang media selepas tamat perlawanan, Dolah Saleh menyatakan bahawa barisan serangan Sri Pahang amat tumpul sehingga gagal mencipta peluang untuk menjaringkan gol. "Kita hari ini main tapi tak banyak mencipta peluang menjaringkan gol. Apa yang saya lihat, tasnya bahagian serangan nampaknya begitu tumpul sekali." Mengulas lebih lanjut mengenai perkara itu, Dolah Saleh tidak menafikan bahawa itu sebenarnya adalah masalah dalaman pasukan tersebut. Di Kugan muncul wira PJ City apabila meledak gol tunggal perlawanan pada minit ke-33 untuk memberikan tiga mata berharga buat skuad Imaniam sekaligus melonjakkan mereka ke tangga ke-5 liga. Dalam aksi yang lain, Perak FC seri dengan KDT 2 sama, Sabah FC menang tipis ke atas Terengganu 2-1. Aksi perlawanan ditangguh buat seketika bagi memberi laluan kepada skuad kebangsaan melakukan latihan pusat bagi menghadapi kelayakan Piala Dunia dan Piala Asia Jun nanti. Sekian, terima kasih. Jika anda suka dengan ulasan saya, bantulah saya dengan subscribe channel ini. Sekian, terima kasih dan Assalamualaikum.